A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahirabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Tuan-tuan dan puan-puan, bila mana Allah tidak menghendaki kita lagi, maka Allah akan sibukkan kita dengan urusan dunia. Dan Allah akan sibukkan kita dengan urusan keluarga, isteri, anak-anak. Dan Allah akan sibukkan kita dengan urusan menjalankan perniagaan dan harta. Allah juga akan sibukkan kita dengan urusan mengejar karier, pangkat dan jawatan. Alangkah ruginya kerana kesemuanya itu akan kita tinggalkan. Sekiranya kita mampu bertanya pada orang-orang yang telah pergi terlebih dahulu menemui Allah Subhanahu wa ta'ala, dan jika mereka diberi peluang untuk hidup sekali lagi, tentu mereka akan memilih untuk memperbanyak amal ibadah. Justru itu sudah semestinya mereka memilih tidak lagi akan berjuang habis-habisan, bertarung bermati-matian, serta bekerja-kerja untuk merebut dunia yang sudah jelas-jelas tidak mungkin akan dibawa mati. Rasulullah SAW bersabda, "Idza mata bani Adam, inqata'a amalahu illa min salasin." Apabila matinya anak Adam, akan terputuslah segala perkara melainkan tiga ini. Pertama, sedekatin jariyah, sedekah jariah. Yang kedua, waladun soleh yad'ulah, anak soleh yang mendoakan ibu bapanya. Dan yang ketiga, al-ilmu yuntafa'u bih, ilmu yang bermanfaat. Jelas di sini tujuan kita diciptakan adalah untuk menyembah Allah, beramal dan beribadah kepada Allah Subhanahu wa taala. Allah Taala berfirman dalam surah Az-Zariyat ayat 56. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. وَمَا خَلَقْتُ الْجِنَّ وَالْإِنسَ إِلَّا لِيَعْبُدُونَ. Sadaqallahul azim. Dan ingatlah, aku tidak menciptakan jin dan manusia melainkan untuk mereka menyembah dan beribadah kepadaku. Kita mungkin cemburu apabila melihat orang lain lebih daripada kita. Tak kira sama ada dari segi gaji, pangkat, harta, jawatan, populariti, rumah besar, kereta mewah. Kenapa kita tidak pernah cemburu melihat ilmu agama orang lain lebih daripada kita? Sebab tu, ketika mana kita hidup di dunia ini, tuan-tuan dan puan-puan, memperbanyakkan mengejar ilmu agama dalam kita mencari dunia, tetapi kita tidak leka dan lalai daripada belajar ilmu-ilmu agama, yang mana dengan ilmu agama tersebut, ilmu tersebut akan memimpin hidup kita, bahkan akan menjadi bekalan di akhirat nanti. Tuan-tuan dan puan-puan, kita juga tidak pernah cemburu melihat orang lain lebih banyak amalan daripada kita. Kita juga tidak pernah cemburu apabila melihat orang lain boleh bangun di sepertiga malam, bangun, solat tahajud dan bermunajat kepada Allah Subhanahu wa taala. Kita juga selama ni tidak pernah cemburu apabila melihat orang lain setiap hari solat subuh berjemaah dan juga solat fardu berjemaah yang lain di masjid ataupun surau yang hanya berdekatan dengan rumah kita. Tetapi kita hanya cemburu melihat orang lain yang saban hari, setiap tahun bertukar ganti kenderaan, memakai kereta yang lebih cantik, lebih mewah. Dan kita kadang-kadang cemburu apabila melihat orang lain boleh pergi bercuti ke luar negara setiap tahun. Kita juga hanya cemburu apabila melihat orang lain bergelumang dengan harta, takhta dan wanita. Kadang-kadang ada orang yang cemburu kerana dia boleh jadi jutawan, kerana kawan dia boleh jadi ketua kampung, ataupun orang lain boleh menjadi yang berhormat.
Tetapi hari ini kita fikir-fikirkan, kita muhasabah diri kita, kita lebih kurang 2 hari lagi kita nak menuju bulan Ramadan Al-Mubarak. Justru itu kita muhasabah diri kita. Apa yang perlu kita fikirkan hari ini? Jarang kita cemburu melihat orang lain yang dapat khatam Al-Quran, kadang-kadang sehingga 2 kali sebulan. Masya Allah. Kita juga jarang cemburu apabila melihat sahabat kita yang mu'alaf, yang baru memeluk Islam, bahkan mereka lebih faham isi kandungan Al-Quran. Dan kita jarang cemburu apabila melihat orang lain sentiasa berbuat kebaikan untuk menegakkan syiar Islam dan memperjuangkan akidah perjuangan Islam. Kita juga jarang cemburu kepada orang yang berjihad di jalan Allah. Dan sudah pasti kita jarang cemburu kepada orang yang mewakafkan dirinya dan semua hartanya di jalan Allah. Sebaliknya kita selalu mencari salah, sebaliknya kita selalu berdengki, dan sebaliknya kita selalu bersangka buruk kepada mereka. Dan setiap kali kita menyambut hari jadi ulang tahun kita setiap tahun, kita sudah pasti sibuk merayakan sebaik mungkin. Tetapi kita telah lupa dengan bertambahnya umur kita, maka umur kita makin berkurang. Sudah pasti panggilan ilahi juga makin bertambah dekat. Sebab tu saya nak mengajak diri saya dan kita semua selalulah bermuhasabah mengenai persiapan ke satu perjalanan yang jauh, yang tidak akan kembali untuk selama-lamanya, kerana hidup di dunia ini menentukan kehidupan yang kekal nanti di akhirat. Ingat tuan-tuan dan puan-puan, akhirat itu adalah tujuan dan dunia sebagai jalan. Kata Imam Al-Ghazali rahmatullah alaih, dunia adalah jambatan menuju akhirat. Jangan jadikan dunia sebagai matlamat dan tempat tinggal hakiki. Sebagai contoh, musafir di perjalanan, dia tidak akan bawa ke semua harta dia untuk pergi musafir, tetapi dia hanya membawa sekadar yang cukup untuk keperluan diri dia. Justru itu, elakkan dari kita bertangguh untuk melakukan amal kebaikan. Kerana tuan-tuan dan puan-puan, kita tidak pasti apakah berkesempatan untuk melakukannya pada masa akan datang. Bahkan, esok tiada jaminan sama ada kita hidup ataupun Allah akan memanggil kita. Justru itu, rebutlah peluang beramal ketika mana kita masih hidup, masih sihat, masih lagi berharta, masih ada masa yang lapang, dan juga semasa kita hidup ini. Hakikatnya, dunia tempat meninggal, bukan tempat tinggal. Sesungguhnya tuan-tuan dan puan-puan yang dirahmati Allah sekalian, mati itu pasti, alam kubur itu benar, hisab itu benar, mahsyar Allah itu benar, syurga dan neraka Allah itu benar. Penyesalan itu selalu juga terlambat. Berkata Sayyidina Ali karamallahu wajhah, "Ad-nasu yanam idza mata intabaha." Manusia itu tertidur, apabila mati barulah dia terjaga. Jangan kita menunda taubat menunggu usia tua. Selalu kita kata, tak apalah, dah tua nanti barulah kita taubat. Tak apalah, dah tua nanti baru kita pergi haji. Ataupun kita sebut dah tua nanti baru kita nak minta ampun kepada Allah. Tuan-tuan, itu pun kalau masih sempat. Sebab syarat mati tidak harus tua, tidak harus sakit. Jadi konklusi, kesimpulan yang kita nak bawakan hari ini, penyelesaian masalah umat, masalah kehidupan kita hari ini, sudah pasti mestilah melalui iman dan amal. Bahkan iman sebesar zarah pun Allah muliakan dengan syurga. Lalu kenapa kita tidak mahu menambah bekal hidup kita dengan iman, ibadah dan amalan yang baik? Satu lagi tuan-tuan dan puan-puan, sebelum saya menutup tirai pada pagi ini, kita kena ingat, ujian itu tanda Allah sayang pada kita.
Saya percaya saya dan kita semua sentiasa diuji oleh Allah, dan ujian kita masing-masing berbeza. Dan Allah uji tanda Allah nak supaya kita dekat pada Dia. Allah uji supaya kita kembali balik kepada Allah Ta'ala. Sebab kita manusia tak ada yang sempurna. Saya yang bercakap dan kita semua tak ada yang sempurna. Tak kira dia ada title apa sekalipun, tidak kira dia ada pangkat apa sekalipun, tidak kira dia Tan Sri, Datuk Seri, Datuk, Ustaz dan Tok Imam. Manusia tidak ada yang sempurna, pasti akan buat salah. Dan sebaik-baik orang yang buat salah adalah orang yang sentiasa bertaubat kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Sebaik-baik orang yang melakukan dosa dan maksiat adalah mereka yang selalu istighfar, minta ampun pada Allah atas kesilapan yang telah dia buat. Baik macam mana pun kita hari ini, tuan-tuan dan puan-puan, pasti ada yang tak kena pada mata orang. Kadang-kadang kita rasa kita dah cukup baik, tetapi bagi orang yang kita buat tu buruk sekali. Jadi biarlah mereka hadapi dengan senyuman, hadapi dengan tenang. Sebab kita buat apa sahaja ibadah, kita buat setiap pekerjaan kita hari ini kerana kita nak menjaga pandangan Allah. Kita nak menjaga pandangan Allah daripada kita jaga pandangan manusia. Kita utamakan pandangan Allah daripada pandangan manusia. Sebab itu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda, "Man ittamasa ridha Allah bi sahatin nas, kafahu Allah mu'natan nas. Wa man ittamasa ridha an-nas bi sahatillah, wakalahu Allah ilan nas." Yang mafhumnya, barang siapa yang mencari ridha Allah sekalipun manusia murka padanya, manusia marah padanya, maka Allah akan cukupkan kebergantungannya terhadap manusia. Tetapi barang siapa yang mencari redha manusia sekalipun ketika mana Allah Ta'ala murka padanya, jaga-jaga tuan-tuan dan puan-puan, Allah akan serahkannya kepada manusia. Hadis riwayat At-Tirmizi. Kita ada Allah, terus berdoa, doa yang baik-baik. Mudah-mudahan hidup kita selamat di dunia dan di akhirat, dan selalu bermanfaat untuk umat, dan kita termasuk orang-orang yang Allah redai untuk masuk ke syurganya. Amin ya rabbal alamin. InsyaAllah dalam beberapa hari lagi kita akan masuk ke dalam bulan Ramadan. InsyaAllah mudah-mudahan kita menjadi hamba Allah yang merindui Ramadan dan menjadikan Ramadan sebagai medan ataupun sebagai tempat, bulan untuk kita memperbaiki diri dan kita istiqamah dengan kebaikan. InsyaAllah Allah akan bantu. Justru itu tuan-tuan dan puan-puan, sebagai penutup hari ini, jadilah kita semua sebagai pembuka pintu kebaikan dan sebarkanlah video ini. Mudah-mudahan kita semua mendapatkan bahagian dari pahala daripada Allah Subhanahu Wa Taala, insya-Allah. Barakallahu fiikum. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin sayyidina Muhammadin wa ala alihi washabihi ajmain. Allahumma faqihna fid din wa 'allimna ta'wil. Allahumma barik lana fi Rajab wa Sya'ban wa ballighna Ramadan. Allahumma inna na'udzubika minal barasi wal jununi wal juzami wa sayyil asqam. Allahumma inna na'udzubika minal jahdil bala wa darkis syaqa wa su'il qada wa syamatatil a'da. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanatan wa qina adzabannar. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin nabil ummi wa ala alihi wa sahbihi baraka wassalam. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun. Wassalamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin.
Sekian, wabillahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Tujuan